Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam akhwah, salam sejahtera kepada yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Fazrul Rahimi Ma'ruf yang sudi bersama kita untuk kuliah tafsir surah An-Nur pada pagi ini, yang berusaha Puan Rosni Yati Mansur bersama dengan tim Gubernur Iman yang dirahmati lagi dikasihi seluruh pencinta kalamullah, pencinta ilmu, muslimin muslimat yang telah pun terus setia bersama dengan Google Meet Gubernur Iman untuk kuliah duha kita pada pagi ini. Mudah-mudahan pada pagi ini, pagi yang penuh keberkatan ini, menghadirkan sinar kebahagiaan untuk kita, insya-Allah. Jadi selawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan ahli keluarga baginda. Bagi memberkati kuliah kita, mari sama-sama kita membaca Ummul Kitab yang akan dipimpin oleh Ustaz Fazlur Rahimi Ma'ruf. Bismillahil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat keberkatan, dipayungi oleh para malaikat bersama kita di Taman Ilmu pada pagi yang penuh barakah ini. Jadi tanpa melengahkan masa, pihak majlis menyerahkan kuliah duha kepada yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Fazlul Rahimi Ma'ruf untuk kuliah tafsir surah An-Nur. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية. Yang berbahagia Puan Menerita, yang berbahagia Puan Rosniati selaku Presiden Gubernur Iman dan seluruh para EJK-nya, seterusnya para muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Ta'ala. Alhamdulillah, insyaAllah pada pagi ini kita sambung pengajian kita yang berdasarkan kitab Tafsir Nurul Ihsan jilid yang ketiga, dan kita masih lagi berada pada tafsir surah An-Nur. Jadi hari ini kita nak sambung lagi pada muka surat 122, masih di bawah tajuk Kisah Al-Ifki. Muka surat 122 masih di bawah tajuk Kisah Al-Ifki. Baik, firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum.
la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairul lakum. Baik, yang bermaksud innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum, bahwasanya segala mereka yang bawa datang dengan ifki itu jamaah daripada kamu, orang mukminin. Maka makna ifki berbuat dusta atas Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin dengan dituduhnya oleh jamaah orang mukminin mereka itu Hasan bin Thabit dan Abdullah bin Ubay bin Salul dan Mistah dan Juhainah binti Jahsy. Adalah Rasulullah SAW nikah Siti Aisyah di Mekah umur 6 tahun. Dan dukul dengannya di Madinah umur 9 tahun dan wafat Rasulullah SAW ia umur 18 tahun. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, pada yang lepas kita ada masuk sedikit pada ayat ni yang berkaitan dengan kisah Al-Ifki. Kisah Al-Ifki ni satu kisah yang berlaku di zaman Nabi SAW. Lebih kurang pada bulan Sya'ban, tak silap saya pada tahun 6 Hijrah. Tak silap saya lah, kisah ni berlaku pada bulan Sya'ban pada tahun 6 Hijrah kerasulan, hijrah Nabi SAW. Jadi para muslimat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, yang dimasukkan Al-Ifki itu ialah pendustaan. Maknanya ini cerita dusta, tuduhan terhadap Ummul Mukminin, iaitu terhadap Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Maka malangnya disebut tadi, dikata di antara yang kata Allah kata pada ayat ni, innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum. Usbatum minkum ni iaitu daripada kamu, orang yang mukminin. Maknanya apa? Antara mereka yang percaya pada fitnah itu, pada pendustaan itu, dan mereka juga menyebarkan fitnah itu, ialah termasuk di kalangan manusia yang beriman kepada Allah. Maknanya orang beriman pun terperangkap dengan fitnah ini. Menyebabkan orang beriman, ada yang percaya pada fitnah itu, dan kemudiannya mereka juga menyebarkan fitnah itu kepada orang lain. Maka menyebabkan pada masa itu para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in telah berpecah kepada 3 puak. Bila saja fitnah itu disebarkan cukup dahsyat, ada pula sahabat-sahabat Nabi yang percaya, bahkan mereka turut sebar sekali, maka menyebabkan fitnah itu menyebabkan para sahabat Nabi ini berpecah kepada 3 golongan. Golongan yang pertama ialah golongan yang terus tidak percaya. Ini yang pertama. Bila saja mendapat berita ini, cerita tak betul ni, terus mereka tak percaya, mereka menolak, dan mereka, orang kata, teguh hatilah. Teguh hati mereka, kuat hati mereka, mereka yakin ini cerita tipu, dusta, fitnah terhadap Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Ini yang pertamalah. Ini yang pertama. Ini yang terbaiklah. Nak kata para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Yang pertama ni kira jelaslah, maknanya mereka ni terus-terus tolak saja. Mereka tak kata nak percaya dulu ke, tak nak percaya dulu ke, tak ada. Mana bila datang saja cerita ni, terus mereka tolak on the spot. Pasal ini melibatkan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Ini para sahabat yang pertama. Adapun para sahabat yang kedua, golongan yang kedua pula, iaitu bila dapat berita ini, mereka tunggu dan lihat. Tunggu dan lihat ni maksudnya apa? Taklah percaya dan taklah menolak. Begitu. Mereka kata takkanlah nak berlaku benda macam ni. Ini Sayyidatina Aisyah ni, isteri Nabi, takkanlah kot. Tu. Tapi nak tolak macam payah juga, pasal macam ada bukti, macam ada saksi. Begitu pula. Jadi ini yang kedua. Maknanya mereka tunggu dan lihat, terima tidak, tolak pun tidak. Ini yang kedua. Adapun yang ketiga para muslimin dan muslimat,
iaitu yang dapat saja berita ini, maka mereka terus percaya, bahkan mereka turut menyebarkan fitnah ini. Itulah. Ini yang disebut tadi, usbatum minkum. Ada di antara sebahagian, segelintir orang-orang yang beriman, para sahabat Nabi yang percaya pada fitnah ini. Mereka percaya pada fitnah ini, bahkan mereka menyebarkan fitnah tersebut. Itu dia. Maka disebut tadi, di antara yang percaya itu ialah yang pertama Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu. Kemudian yang kedua ialah Mistah. Dan yang ketiga ialah Juhainah ataupun Hamnah binti Jahsy. Jadi ketiga-tiga orang ni ialah orang Islam lah, orang beriman, sahabat Nabi. Yang kita sebut pada yang lepas, Hasan bin Thabit bukan sahabat Nabi yang sembarangan. Bahkan Hasan bin Thabit merupakan penyair Nabi Muhammad SAW. Dan ada pun Mistah itu merupakan sahabat Nabi yang juga merupakan anak saudara, sepupu sepapat dengan Aisyah, anak saudara Abu Bakar As-Siddiq. Bahkan dia juga ahli Badar. Dan begitulah juga Juhainah binti Jahsy yang merupakan kakak ipar Nabi SAW. Kakak kepada Zainab binti Jahsy, isteri Nabi SAW. Maknanya mereka ni bukan orang yang sembarangan, orang yang hebat-hebat. Tetapi malangnya mereka terpedaya, terpengaruh dengan fitnah yang telah dicipta, yang telah ditimbulkan oleh golongan munafik. Jadi munafik ni siapa? Yang ketuanya tak lain tak bukanlah, iaitu Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini paling jahat lah. Paling jahat sekali para muslimin dan muslimat. Maka dialah yang menciptakan fitnah tersebut. Dia yang mencipta fitnah tersebut, kemudian disampaikan fitnah tu pada geng-geng munafik dia. Maknanya kalau hari ni kira ada grup WhatsApp dia lah. Grup WhatsApp geng munafik. Contoh grup WhatsApp dia tu, grup WhatsApp dia geng munafik. Gitu. Jadi mereka ni, Abdullah bin Ubay, admin grup tu, Abdullah bin Ubay. Jadi admin grup Abdullah bin Ubay ni dia yang cipta. Dia kirit, maknanya dia cipta fitnah tu, dia cerita macam ni. Lepas tu dia blast dalam grup tersebut. Lepas tu dia kata sebarkan. Itu dia. Hebahkan, sebarkan. Itu dia. Para muslimin dan muslimat. Jadi geng-geng munafik ni pun pakat sebar lah. Pakat sebar. Jadi dok sebar ni sampailah kepada orang Islam, golongan yang beriman, para sahabat Nabi. Maka berlakulah macam kita sebut tadi. Jadi maknanya yang mencipta fitnah itu, yang memulakan fitnah itu ialah orang munafik yang jahat yang bernama Abdullah bin Ubay bin Salul. Itu dia, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Ingat, zaman sekarang pun macam itulah juga cara dia. Orang kata apa? Modus operandi. Betul ke? Modus operandi dia macam itulah, sama cara dia, sama je. Cuma zaman sekarang dipakai itulah grup WhatsApp, dia pakai apa? Dia pakai apa? Yalah, Facebook. FBI lah. Media sosial. Media sosial. Dia pakai media sosial lah. Ini zaman sekarang lah. Sama je, ceritanya sama. Orang munafik ni sepanjang zaman macam itulah sifat mereka. Mana mereka ni tukang mencetus fitnah. Mereka mencipta fitnah dan mereka sebarkan dari kalangan mereka dulu, dan geng-geng mereka ni akan sebarkan lagi. Tu. Menyebabkan para muslimin dan muslimat, orang yang beriman pun terpedaya. Menyebabkan orang yang beriman pun terpengaruh dengan fitnah-fitnah tersebut. Sebab itu penting para muslimin dan muslimat, kita menjadi manusia yang beriman, yang berilmu. Itu penting sangat. Kadang-kadang kita ni beriman tapi ilmu tak berapa nak ada sangat. Jadi senanglah dikuasai oleh munafik, dikuasai oleh orang jahat. Senanglah. Jadi pasal itu kita ni jadi orang beriman yang berilmu. Bila saja mendatangkan perkara tersebut kepada kita,
Bila saja datang berita yang pelik-pelik pada kita, sebagai orang yang berilmu, kita tak terus percaya. Kita siasat dulu, kita selidik dulu. Apatah lagi berita yang disampaikan pada kita ni, berita buruk, cerita buruk terhadap sahabat kita yang baik. Itu. Kita kenal sahabat kita, seorang yang baik, seorang yang beriman pada Allah, seorang yang taat pada Allah, tiba-tiba datang berita pada kita yang kata sahabat kita ni jahat macam ni, macam ni, macam ni. Bila dapat berita macam tu, kita tak terus terima, tak terus percaya. Bahkan kita selidik dahulu. Kita teliti dulu. Ataupun kita terus tolak saja. Pasal kita kenal sahabat kita. Kita terus tolak saja ataupun ignore terus. Tu dia. Ignore ni, saya guna bahasa ni lah, bahasa orang Hulu Selangor kan. Kita orang kampung-kampung pakai bahasa tu je. Tu para muslimin dan muslimat jadi rahmati. Jadi tu nak kata, maknanya para muslimin dan muslimat, itu sifat kita. Sebagai orang yang beriman, bukan sekadar beriman, bahkan kita mesti berilmu. Hati-hatilah. Sebab zaman sekarang ni, zaman lagi dahsyat fitnah. Dahsyat. Mudah sangat fitnah itu dicipta. Okey. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, makanya ini yang kita dah huraikan pada yang lepas. Tentang Hasan bin Thabit, tentang Mistah, tentang Juhainah ataupun Hamnah binti Jahsy ni. Jadi nak kata, walau macam mana pun, mereka tetap sahabat Nabi, mereka tetap ahli Badar. Jadi macam mana pun mereka tetap akhirnya diampunkan oleh Allah Ta'ala. Tu. Walaupun mereka dikenakan qazaf, walaupun dikenakan qazaf ke atasnya, ke atas mereka lah. Mereka kena rotan juga. Kena rotan pasal mereka terlibat dalam fitnah terhadap Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Okey, baik. Seterusnya, firman Allah. La tahsabuhu syarran lakum, bal huwa khairul lakum. Jangan kamu sangka hai segala mukminin akan dia jahat bagi kamu. Tetapi iaitu baik bagi kamu, beri pahala akan kamu oleh Allah dengannya dan menzahir ia akan kelepasan Siti Aisyah dan mereka yang datang sertanya daripada tuduh dengan turun 18 ayat. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Allah jelaskan pada ayat ini, kata Allah, la tahsabuhu syarran lakum, bal huwa khairul lakum. Yang bermaksud, kata Allah, jangan kamu sangka, wahai orang yang beriman, berlaku peristiwa ini benda yang buruk, jahat terhadap kamu. Jangan kamu sangka benda ni buruk pada kita. Jangan kamu sangka benda ni jahat pada kita. Sebab kalau ikut cerita ni memang kita rasa buruk lah, buruk sangat. Jahat sangat ni benda ni berlaku pada kita ni. Yalah sampai orang Islam berpecah, sampai para sahabat Nabi bertelegah di antara mereka, sampai Aus dan Khazraj Ansar hampir berpecah dua. Kemudiannya ada sahabat yang duk tetap sahabat yang lain. Macam-macam lah. Dan kemudiannya pula para muslimin dan muslimat, family Nabi pun dalam keadaan yang amat tertekan. Macam-macam lah nak kata, macam-macam lah. Jadi kata Allah, walaupun nampak buruk macam tu, tapi Allah kata apa? La tahsabuhu syarran lakum. Jangan kamu sangka berlaku peristiwa ni buruk. Jangan kamu sangka berlaku peristiwa ni jahat pada kamu. Bal huwa khairul lakum. Bahkan kata Allah, dia cerita ni, peristiwa ni baik untuk kamu. Ini kata Allah. Kita rasa teruk sangat dah ni. Kalau benda tu berlaku pada kita, amat tension kita, stres sungguh. Tension, stres sangat-sangat. Tu. Kira orang kata menangis tak kira lah. Yang kita baca pun Aisyah pun menangis cukup dahsyat. Sampai Abu Bakar pun jadi takut. Takut macam mana? Takut Aisyah ni kena serangan jantung kerana terlalu kuat menangis pada masa itu. Memang amat tertekan lah. Tertekan. Kali ini fitnah yang amat dahsyat. Jadi para muslimin dan muslimat,
Walaupun dahsyat macam tu, Allah kata sebenarnya benda ni baik untuk kamu. Tu Allah kata baik untuk kamu. Baik. Baik macam mana ni? Ini yang disebut selalu, apa yang berlaku pasti ada hikmah dia. Ini yang kata hikmah tu, ada kebaikan sebenarnya. Maknanya para muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah Ta'ala, dok mari macam-macam buruk pada kita ni. Orang dok fitnah kata begini, orang dok kata macam tu, dok kata menyakitkan hati, macam-macam ni. Memanglah kita rasa buruk sebenarnya. Tapi sebenarnya kata Allah, akan tiba saat dia akan datang kebaikan. Ada kebaikan di sebaliknya. Ada kebaikan. Itu dia. Tapi nak kata, para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, sebagai manusia yang beriman pada Allah, kita tetaplah berdoa pada Allah supaya Allah lindunglah kita daripada keburukan-keburukan. Apa sajalah. Kan kita baca satu doa, di antaranya Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darki syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Baca doa ni. Ini doa adalah hadis sahih Muslim. Yang Nabi pesan pada kita, mintalah pada Allah lindung kita daripada 4 perkara. Yang pertama sekali, min jahdil bala, ya Allah, lindunglah kami daripada ujian yang berat. Tu dia. Minta Allah lindung kita daripada ujian yang berat. Ujian yang berat, ujian yang menyusahkan, ujian yang sangat perit. Minta Allah lindunglah kita daripada ujian-ujian seperti itu. Yang kedua, kita minta lagi pada Allah min darki syaqa. Minta Allah lindung kita daripada kita bertemu dengan kecelakaan. Kecelakaan ni macam-macam jenis lah. Yang kata keburukan, kejahatan, malapetaka, bencana alam, perkara yang tak elok berlaku, aksiden ke apa benda pun, yang kata kecelakaan ni, minta Allah lindunglah kita daripada apa saja bentuk kecelakaan. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga, kita mohon pada Allah Ta'ala wasu'il qada. Mohon pada Allah Ta'ala, lindunglah kita daripada takdir yang buruk. Itu dia. Ini penting juga, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Mohon pada Allah lindung kita, pelihara kita daripada apa saja bentuk takdir yang buruk. Ketentuan yang buruk ke atas kita ni, minta Allah lindunglah. Itu yang ketiga. Dan yang keempat, kita minta pada Allah Ta'ala min syamatatil a'da, daripada kegembiraan musuh. Ni cerita ni musuh lah ni. Musuh ni dia buat fitnah macam-macam. Bila mereka berjaya kenakan orang Islam jadi huru-hara, orang Islam jadi tekanan, musuh jadi seronok, gembira. Itu. Jadi minta pada Allah lindung kita daripada kegembiraan musuh jahat ni. Minta pada Allah jangan bagi musuh duk fitnah kita lah. Jangan bagi musuh kenakan kita, jangan bagi musuh menang ke atas kita. Jangan. Jadi mintalah pada Allah Ta'ala. Tu. Para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Minta sungguh. Jadi kembali pada ayat ni, kata Allah, walaupun nampak buruk, jangan sangka buruk kata Allah dalam peristiwa ini, tapi sebenarnya dia ada kebaikan untuk kita. Baik. Jadi ulama kitab kita ni kata, dia kata, di antaranya dia kata apa baiknya macam mana diberi pahala. Diberi pahala akan Allah. Dan pada waktu yang sama Allah menzahirkan kelepasan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Itu dia. Baik, jadi ini antaranya lah. Cuma ulama tafsir kata, kalau ikut dalam kitab-kitab tafsir yang lain, dia kata dari ayat ini, ulama kata daripada ayat ini, para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, yang mana ada 5 sudut. Ada 5 sudut. Yang kebaikan yang dimaksudkan oleh Allah Ta'ala. Ini kata ulama tafsir lah. Para alim ulama tafsir dan kitab-kitab tafsir yang lain.
yang menyatakan ada 5 sudut. 5 sudut kebaikan yang dimasukkan oleh Allah Ta'ala pada ayat ini. Baik. Apakah 5 sudut tersebut? Yang pertama sekali kata ulama iaitu pembersihan. Pembersihan maruah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Itu dia. Ini yang pertama. Sudut yang pertama kata ulama yang itu kebaikan macam mana yang dimasukkan oleh Allah? Yang pertama sekali kata ulama iaitu pembersihan maruah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Mana Allah bersihkan maruah Sayyidatina Aisyah. Maknanya nak kata sucinya maruah Sayyidatina Aisyah sampai Aisyah dibela oleh Allah Subhanahu wa taala. Hebatlah tu. Para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Taala. Itu nak kata pembersihan maruah Sayyidatina Aisyah. Memanglah pada asal tu nak kata apa kata? Kira fitnah kan. Fitnah melibatkan maruah kan. Memang beratlah pada asalnya. Tapi bila turun ayat ni Allah membersihkan Aisyah, maka ia sebagai pembersihan maruah Aisyah daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, ini yang pertama. Yang kedua kata ulama, apakah kebaikan daripada kisah peristiwa ini? Itulah kata ulama yang ini Allah berikan karamah. Karamah ni kemuliaan kepada Ummul Mukminin. Itu dia. Sampai ada wahyu khas untuk Ummul Mukminin ni. Itu dia. Mana karamah ni kemuliaan yang Allah berikan kepada Ummul Mukminin. Kepada Ummul Mukminin sampai turun wahyu khas. Wahyu khas tentang mereka. Maknanya wahyu khas pembelaan daripada Allah. Macam Sayyidatina Aisyah inilah. Tu para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi tu nak kata karamah tu. Ummul Mukminin memang confirm lah mulia. Nama pun dipanggil Ummul Mukminin. Ibu kepada manusia yang beriman pada Allah. Kira hebat sungguh mereka ni. Yang menjadi isteri Nabi SAW. Sampai peristiwa mereka ni mendapat pembelaan terus daripada Allah. Ada wahyu khas untuk Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Itu dia. Ini yang kata hebat kan Ummul Mukminin. Sebab itu para muslimat hati-hatilah. Hati-hati macam mana? Kadang-kadang ada orang nak kata apa? Nak perendahkan Ummul Mukminin radhiyallahu anhum ni. Tu dia. Nak perendahkan isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak kata buruk pada isteri Nabi. Macam-macam lah. Tu dia. Kadang-kadang mereka ambil kesempatan dari peristiwa apa? Peristiwa peperangan yang berlaku di antara sahabat Nabi tu. Itu cerita ni, cerita yang orang kata apa? Yang perit lah, kata yang perit, yang menyedihkan, yang kita rasa amat menyakitkan. Kisah peperangan di antara para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Jadi antaranya kan ada peperangan antara Sayyidatina Aisyah dengan Sayyidina Ali. Itu dia. Jadi kalau ikut cerita, memang dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam Nabi dah beritahu. Nabi kata salah seorang daripada isteri aku ni, Nabi kata dia akan disalak oleh anjing dekat lembah Hau'ab. Kalau tak silap saya lah, gitu Nabi sebut. Nabi kata akan satu hari nanti salah seorang isteri aku, kata Nabi SAW, akan disalak anjing dekat lembah Hau'ab. Begitulah. Jadi nak kata akhirnya yang kena salak anjing itu siapa? Sayyidatina Aisyah. Ini bila berlaku? Selepas peristiwa peperangan itu. Peperangan antara Sayyidina Ali. Maka Sayyidina Aisyah sedarlah, maknanya dia salah dalam tindakan dia. Begitu. Tapi nak kata para muslimin dan muslimat,
perkara ini kita serah pada Allah Ta'ala. Ia memang benar-benar berlaku. Peperangan di antara sahabat-sahabat Nabi Ridwanullah alaihim ajma'in benar-benar berlaku. Dan memang kita perit nak terima. Payah berat nak terima. Tetapi nak kata di sini, kita tak boleh kata yang ni salah, yang ni berdosa, yang ni dah buat jahat, tak boleh. Jadi maknanya selebihnya kita serah kepada Allah Ta'ala. Kita serah pada Allah Ta'ala lah. Macam mana keadaan mereka, para sahabat Nabi ni. Nak kata para sahabat Nabi, para isteri Nabi, mereka semuanya mulia belaka. Mereka mulia belaka lah. Jadi jangan kita ambil kesempatan daripada musuh duk cerita, kata jahat kepada isteri Nabi, kata jahat pada sahabat. Kita jangan terpengaruh dengan mereka ni, musuh-musuh ni. Memang mereka nak menjatuhkan kredibiliti para sahabat Nabi dan isteri-isteri Nabi Ridwanullah alaihim ajma'in. Itu dia. Para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Baik, kembali balik. Jadi makna ini sudut yang kedua. Sudut yang kedua daripada kebaikan dari peristiwa ini. Adapun sudut yang ketiga, kata ulama, apakah kebaikan yang dimasukkan oleh Allah dari peristiwa ini? Iaitu Allah berikan kepada Sayyidatina Aisyah ini pahala yang besar. Itu dia. Pahala yang besar. Ini macam disebut tadilah, pahala yang besar. Para muslimin dan muslimat, pahala yang besar ni terutamanya pada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Dan termasuklah para sahabat Nabi Ridwanullah alaihim ajma'in yang mengharungi peristiwa ini dengan penuh kesabaran dan ketabahan. Itu dia. Yang paling besar Aisyah lah. Pasal dia yang menghadapi fitnah tersebut. Itu dia para muslimin dan muslimat. Pahala yang besar. Maknanya pengajaran di sini juga pada kita, bila datang fitnah pada kita, memang perit. Perit fitnah tu. Orang fitnah kita, orang kata yang tak betul pasal kita, orang tuduh kita macam-macam, menyakitkan hati kita, macam-macam lah. Tapi nak kata para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, bila kita sabar menghadapi fitnah itu, insya-Allah kita mendapat pahala yang sangat besar. Dapat pahala yang sangat besar. Kena banyak sabar lah. Sabar memang kena sabar. Memang sakit hati dah. Betul tak? Orang fitnah kita, dok kata bukan-bukan pasal kita. Benda tak betul kata pada kita. Dok cerita sampai boleh menjatuhkan maruah kita, boleh memalukan kita. Boleh macam-macam lah. Jadi memang kita rasa cukup sedih. Tapi nak kata para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, kita sabar. Kita sabar, Allah beri kita pahala yang besar. Yang besar. Ustaz, Tapi sikit. Tadi saya kata pahala yang besar kepada Sayyidatina Aisyah dan juga siapa lagi? Dan juga semua para sahabat Nabi yang terlibat lah. Yang mengharungi. Tak percaya. Okey, faham. Yang mengharungi fitnah-fitnah tersebut. Sebab kita sebut tadi daripada fitnah ni, masyarakat para sahabat jadi berpecah. Maknanya menghadapi tekanan yang besar di kalangan umat Islam. Jadi mereka sabar, macam ada sahabat tadi dapat saja berita ni terus tak percaya. Mereka tetap pertahankan Aisyah. Jadi mereka ni lah yang mendapat pahala-pahala yang besar daripada sisi Allah Ta'ala. Ini orang kata sudut yang ketiga. Adapun sudut yang keempat, para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Sudut yang keempat, ulama tafsir kata dari segi mana kebaikan itu, iaitulah yang mana dari peristiwa ini menjadi pelajaran bagi manusia yang beriman kepada Allah Ta'ala. Ini macam kita sebut tadi. Orang beriman, dia kena ada ilmu. Kok mana sekalipun. Ini pelajaran bagi orang yang beriman kepada Allah. Lebih lagi, kita yang hidup di akhir zaman ni, orang beriman di akhir zaman ni kena ada ilmu. Muslimin dan muslimat nak menghadapi fitnah dunia hari ni. Tu dia. Jangan kata setakat beriman saja, kuat ibadat saja, dah cukup. Tak cukup lagi. Dia kena ada
kena ada ilmu yang kuat, ada ilmu yang mantap. Tu, ini ambil pelajaran daripada kisah ni. Tu dia. Mana orang beriman, bila hadapi peristiwa yang sama, macam mana cara nak hadapi. Jadi buka surah An-Nur ni, Allah tunjuk cara nak hadapi fitnah yang melanda umat Islam. Begitu. Jadi akhirnya orang beriman, dia akan mendapat jalan yang selamat lah. Tu. Terselamat daripada fitnah, terselamat daripada keburukan. Itu yang penting para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Dan kita kena ingat juga pada waktu yang sama bila berilmu kena ada kefahaman. Sebab kadang-kadang para muslimin dan muslimat ada juga orang beriman yang berilmu tapi kefahaman pula tak ada. Itu berat juga. Sebab itu ulama tekankan al-ilmu wal-fahmu. Ilmu dan kefahaman kena ada. Ini dia. Kan sabda Nabi SAW dah hadis sahih Bukhari. Nabi kata, "May yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din." Kata Nabi SAW, barang siapa yang Allah nak berikan kebaikan, apa tandanya? Allah berikan padanya kefahaman dalam agama. Itu. Nabi tak kata Allah beri padanya ilmu agama, tak. Allah akan beri pada mereka kefahaman agama. Tu ulama kata, macam mana nak mendapat kefahaman? Dengan jalan ilmu dulu. Menuntut ilmu, kita faham ilmu Allah ni macam mana, tiba saat kita akan dapat kefahaman itu. Itu dia. Para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Mana kefahaman kena ada. Itu yang kita duk mengaji, kita selalu duk bincang-bincang. Kita waktu yang sama nak dapat kefahaman juga macam mana kena turun pada masyarakat. Tengok apa yang berlaku pada masyarakat. Kita relatekan dengan ilmu kita. Kita kaji Quran, ambil pengajaran daripada Quran. Dari situ kita akan dapat kefahaman. Itu dia. Kalau setakat kita mengaji lurus macam tu saja, kita tak dapat kefahaman. Para muslimin dan muslimat macam hari ni kita mengaji kitab ni bagus. Punya kitab ni, kitab macam-macam untuk mengaji ni. Tapi kalau kita mengaji lurus saja macam tu, payah nak dapat kefahaman. Jadi kita mengaji teruskan berkitab kita ni, waktu yang sama usaha untuk mendapatkan kefahaman. Macam mana cara dia? Disebut tadi. Mengaji dengan ramai guru. Ya, satu guru saja. Mengaji dengan ramai guru. Itu dia. Dengar huraian-huraian dia. Sebab guru-guru kita ni lain-lain. Latar belakang pendidikan. Ada mengaji daripada Mesir. Ada mengaji daripada Jordan. Ada mengaji daripada Mekah. Ada mengaji daripada Madinah. Semua pakai seberang laut belaka mengaji. Saya je seberang sungai. Itulah malangnya saya tu. Saya je seberang sungai, tak jauh. Itu dia. Jadi ustaz kampung ni saya seorang lah ustaz kampung pun. Tu mengajar pun kat pondok-pondok je. Tapi nak kata para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, kita ambil semua. Sebab disebabkan berlatar belakang macam-macam guru-guru kita ni, mereka akan mengajar ilmu yang ada pada mereka dan kemudian mereka ajar mengikut orang kata uruf adat di tempat masing-masing. Akan sesuai lah, kita akan sesuaikan. Ini kata kefahaman tadi. Tu. Sebab itu para muslimin dan muslimat, saya mengaji, saya pondok saya mengaji. Universiti pun saya mengaji. Saya balancekan dua-dua. Tu. Kita campur dengan ulama pondok, kita campur ulama universiti, kita campur. Kita boleh balancekan ilmu tu. Tu. Muslimin dan muslimat. Baru kita faham ilmu tu macam mana. Tu. Ilmu Islam ni macam mana. Sebab tu kadang-kadang tengok orang kata apa, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Kadang-kadang tamah saya sebutlah. Kadang-kadang ada guru kalau pondok, di pondok saja. Kalau ada ulama bukan dari pondok, dia tak setuju, dia condemn. Ada pula yang setengah, yang universiti yang bukan pondok ni, dia geng dia saja. Kalau ulama pondok, dia condemn. Ini tak betul. Di sini tak dapat kepahaman lah. Tak dapat kepahaman. Tu maknanya kalau kita nak bahas benda ni panjang. Panjang. Muslimin dan muslimat. Tapi nak kata itu dia. Itulah dia sebagai pelajaran bagi orang yang beriman. Tu. Maknanya ayat cerita ni bukan cerita zaman Nabi je. Bukan. Cerita ni untuk kita sebenarnya. Untuk kita. Muslimin dan muslimat. Sebab itu, bila ada kepahaman, kita mengaji tafsir, mengaji sirah Nabi, cerita ni bukan hanya di zaman Nabi. Tapi sebenarnya cerita ni untuk kita. Termasuk sirah Nabi. Walaupun cerita sejarah Nabi,
Tapi sebenarnya cerita ni pengajaran untuk kita. Tu kena faham. Tu muslimin dan muslimat. Pasal tu ada ulama' duk tulis kitab sirah. Di antaranya fiqhus sirah. Kepahaman tentang sirah. Tu. Sebab nak kata bukan cerita zaman Nabi. Nabi macam ni. Bukan tu saja. Tapi ambil pengajaran. Apa kataan kita? Tu. Bukan kita bahas dengan literal semata-mata. Tidak. Tapi mesti dikaitkan untuk zaman kita hari ni. Macam mana? Begitu kaedahnya. Muslimi dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi pasal itu disebut tadi, inilah kebaikan yang keempat. Pelajaran bagi manusia yang beriman kepada Allah Ta'ala. Itu. Adapun yang kelima. Apakah sudut kebaikan yang kelima itu? Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Ulama' tafsir kata mendapat pembelaan daripada Allah. Ini jelaslah. Mendapat pembelaan daripada Allah. Dan Allah memberikan balasan azab kepada golongan pendusta, pemfitnah tadi. Inilah yang kelima. Maknanya orang yang beriman pada Allah, Aisyah, para sahabat, keluarga Nabi mendapat pembelaan daripada Allah. Maknanya zaman hari ni kita yang beriman difitnah, insya-Allah kita akan mendapat pembelaan daripada Allah Ta'ala. Dan pada waktu yang sama Allah akan beri azab kepada mereka yang mengadakan fitnah-fitnah tersebut. Tu dia muslimin dan muslimat kena ingat tu. Azab Allah bagi ni bukan akhiratnya. Kadang-kadang dunia lagi Allah bagi dah. Tu kena ingat tu. Muslimin dan muslimat doakan mari datang azab dekat dunia lagi. Azab tu macam-macam jenis azab lah. Na'udzubillah. Kita hindarlah daripada perkara-perkara tersebut. Okey. Jadi muslimin dan muslimat kembali pada kitab kita. Kita nak baca sikit tu. Di riwayat tu. Ada kitab kan? Tengok di bawah sekali. Dia kata situ di riwayat. Dia nak cerita lah. Cerita apa sebenarnya yang kata ifki ni, pendustaan terhadap Aisyah ni. Dia akan bawa satu hadis ni. Memang ada hadis yang sahih. Riwayat Imam Al-Bukhari. Yang menceritakan kisah ni, Aisyah sendiri cerita. Pengalaman itu. Baik. Di riwayat, dia kata sini, di riwayat. Okey. Katanya, kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, adalah aku serta Nabi SAW pada satu peperangan. Kemudian daripada turun hijab, maka tatkala selesai ia daripadanya dan balik ia hampir Madinah berhenti. Dan kemudian beri ketahui ia mau berjalan malam balik. Maka aku pergi qada hajat dan aku balik tempat duduk. Maka tiba-tiba marjan aku putus di tempat qada hajat. Maka aku balik pergi cari. Tu dia. Baik, katanya apa? Aisyah cerita. Dia kata ni satu hari dia ikut Nabi SAW pergi perang. Memang Nabi SAW bila ada peperangan yang agak jauh ke apa, Nabi akan bawa salah seorang isteri Nabi. Jadi nak kata Nabi bawa macam mana, Nabi akan bawa undian. Antara isteri Nabi ni Nabi akan bawa buat undian. Undian, bila kata undi ni sensitif sikit. Itu dia, baik undian. Jadi undian ni para muslimin dan muslimat, maka pada masa itu yang mendapat undian untuk ikut Nabi SAW ialah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Jadi kata Aisyah, perang ni berlaku selepas turun hukum hijab. Mana hukum hijab menutup aurat bagi orang perempuan dah turun. Itu ayat pasal hijab tu lah. Okey. Itu kita cerita nanti. Akan masuk ayat tu nanti. Kemudian dia kata, bila dah pergi perang, okey, dah balik, kira menang lah. Islam menang, dapat harta ghanimah, dapat tawanan, Islam menang lah. Maka dah selesai, maka on the way balik ke Madinah. Tu dia. Bila nak balik ke Madinah, dalam perjalanan pada masa itu, tentera Islam, Nabi suruh berhenti, pakat berhenti nak berehat sekejap. Berehatlah. Lama dah berjalan duk perang ni, penatlah. Jadi nak berehat. Jadi masa berehat ni, Aisyah radhiyallahu anha, dia pergi keluar.
keluar untuk qada hajat, buang air. Dan pada masa itu para muslimat sekalian, muslimi dan muslimat, Aisyah ni berada dalam haudaj. Haudaj ni apa? Haudaj ni yang letak atas unta. Bagai apa? Tandu tandu. Betul tak? Tandu. Tandu. Atas tandu, duduk dalam tandu. Sebab Aisyah ni dia kecil tau, dia kecil, dia kurus dia kecil. Tu dia kurus dia kecil. Tu dia. Jadi bila dia masuk tandu tu, orang tak perasan dia dah keluar ke tidak, orang tak tahu pasal dia kecil. Dan kemudiannya pula sebab pada masa itu dah turun ayat hijab. Jadi memang sahabat Nabi tak tengok sebab dah tutup macam tu, tak tengoklah. Kan? Jadi Aisyah keluar tu tak ada yang sedar. Nabi pun tak sedar. Begitu. Nabi tak sedar, para sahabat pun tak sedar, tak tahu. Jadi pergilah buang air. Bila pergi buang air, dah settle buang air ni, baliklah semula tempat rehat tu. Dalam perjalanan nak balik tempat rehat tu, tengok rantai Aisyah terputus. Dia perasan, rantai aku dah tak ada, dah terputus, berperasan. Maka dia nak carilah sebab dia sayang rantai tu. Aisyah sayang rantai tu. Maka nak cari balik tu dia patah balik tempat buang air tadi. Cari. Begitulah dia cari. Okey, seterusnya. Dan datang orang angkat haudaj. Itu sebut tadi. Haudaj, kenaikan aku muat atas unta. Bawa pergi. Disangka aku dalamnya. Bila Aisyah pergi patah balik cari rantai tu, pada waktu yang sama. At the same time. Understand? At the same time tu, dari para muslimi dan muslimat, para sahabat Nabi tu, para sahabat Nabi yang dah rehat tu, rasa dah cukup rehat lah, pun bangun. Bangun nak tolak balik. Dan mereka tak tahu Aisyah ada dalam, tak ada ke dalam haudaj tu. Sebab Aisyah tadi, kita sebut tadi, Aisyah tu kecil. Jadi orang kata mungkin Aisyah ni adalah kot. Mereka tak cek lah benda tu, tak cek dalam haudaj tu, Aisyah ada ke tidak. Tu sebab bila unta naik tu tak ada beza. Sebab unta yang angkat haudaj Aisyah tu tak ada beza, sebab Aisyah kecil. Jadi mereka beranggapan Aisyah dah ada dalam haudaj itu. Jadi mereka pun bertolaklah balik. Mereka sangka Aisyah ada dalam haudaj itu. Dan adalah orang perempuan ringan kerana makan sedikit makanan. Tu Aisyah kata, aku ni ringan. Orang perempuan biasa makan sikit, itu yang ringan badan. Tu kata Aisyah. Ini perempuan perempuan ni lah, perempuan zaman Nabi tu, bukan perempuan sekarang. Itu dia para muslimin dan muslim. Setujulah tu. Itu. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Cuma nak kata ada satu riwayat kata orang perempuan Ansar. Perempuan Ansar memang aktif. Aisyah sebut dalam satu riwayat, dia ulas, dia kata perempuan Ansar memang aktif. Mereka ni kurang makan dan mereka ni memang cergas. Bila ada majlis ilmu ke apa, mereka yang banyak bertanya kepada Nabi SAW. Itu perempuan muslimah Ansar. Itu sebagai tambahan lah. Baik. Jadi muslimin dan muslimat nak kata tadi, dia kata maka dan aku dapat marjan bagi aku balik di tempat haudaj aku. Dia balik lah. Dapat dia ketemu rantai tu, balik. Bila balik, kemudian daripada orang-orang sudah berjalan. Bila sampai didapati orang dah tak ada. Orang dah berjalan pergi. Okey, kemudiannya kita sambunglah minggu depan. InsyaAllah. Nak baca semua tak sempat lah. Lepas ni ada kuliah lagi. Cukup lah nak. Jadi insyaAllah cukup sekali itu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Kita sambung bacaan hadis ini pada kuliah kita minggu depan. Soalan kau tanya-tanya lah aku. Satu je. Satu je. Okey. Sama ada bedang ataupun tidak, nak mendapat kepastian. Ada didengar daripada penceramah-penceramah mengatakan sewaktu Aisyah itu difitnah, Rasulullah berpisah sementara daripada Aisyah, bukan bercerai, maknanya duduk berasingan.
Betul ke Ustaz? Sama Baik, ada pengasingan itu menyebabkan Rasulullah ni kurang kepastian atas kebenaran Aisyah ataupun ada sebab-sebab yang lain? Baik, jadi para muslimin dan muslimat, dalam hadis Sahih Bukhari ini, Aisyah tidak tahu sebenarnya apa yang berlaku. Sebab masa fitnah ni berjalan, dia demam. Dia berada kat rumah. Dia kuarantin kat rumah lah sebulan lebih. Jadi dia tak tahu apa yang berlaku. Jadi dia kata yang dia perasan, Nabi ni balik sekejap-sekejap. Nabi balik sekejap dan Nabi tak cakap banyak. Selalu kalau Nabi balik rumah, Nabi bergembira, bermesra dengan dia, berosenda, macam tu. Tapi Nabi balik, Nabi tak ada macam tu. Nabi hanya tanya khabar, lepas tu Nabi keluar. Dapat macam dingin. Yang tu yang berlaku sebenarnya. Muslimin dan muslimat, Nabi balik, tapi tak balik macam biasa. Dan Nabi tak apa nak tegur Aisyah. Cuma tanya khabar saja. Itu dia. Ni nanti saya cerita kenapa Nabi buat macam tu. Itu cerita. Sebab perkara ni memang disebut tadi pelajaran pada orang yang beriman. Tindakan Nabi itu juga satu rujukan pada orang beriman lah bila berlaku peristiwa tersebut. Jadi kita akan urai lagi lah nanti. Tapi nak kata dari Sahih Bukhari memang disebut Nabi balik juga. Nabi balik tapi Nabi tanya khabar saja. Nabi tak sembang lebih dan Nabi tak nampak mesra, gembira macam selalu. Nabi dingin. InsyaAllah. Okay. Wallahu a'lam. Okey, insyaAllah kita sebab Ustaz pun dah ada kuliah lain kan menanti. Jadi kisah yang Puan Wan Aisyah tanya tu belum lagi masuk lagi, ni baru dalam perjalanan kan. Jadi insyaAllah terima kasih kepada yang saya terus tangguh. Okey. Ustaz nak teruskan kita nanti dulu kita nak war-war untuk kuliah seterusnya. Saya tak bertanya dulu. Ada nak ikut kuliah saya lagi kan? Ya Ustaz, ada. Okey, saya tak bertangguh. Jadi saya terus pergi ke kuliah. Ustaz nak teruskan dulu je lah. Okey, silakan. Jadi cuma nak beritahu